Okay, we are going to the pantai. Pakai spek tak? Kalau pakai spek tak apa lari. Mana budak kecil ni? Hai. Oh, what behind me lah. Oi. Confident. Cik pergi. Ai, jangan pijak mama. Wow, banyak tempat boleh selfie ni. Cantik tempat dia. Ha? We are going. Orang lain pakai seluar. Orang lain pakai seluar. Pakai seluar. Pakai seluar. Nak pakai kasut. Ah, dah nampak. Bye. Dah pasti. Yeay. Memanglah pasir. Nama pun pantai. Wow, it's so beautiful. The view is so beautiful. Wow. Sunset. We are finally here. Thank you.